senyum kalau Jess tak jadi ekos ataupun pelakon Jess jadi apa eh kan? mungkin pakar forensik ah ha, seram kan tapi kebenaran mesti ditegakkan dengan seorang ikon yang diberi gelaran sebagai The Godfather of Malaysian Forensic kerana beliau telah pun menyelesaikan lebih daripada 3,000 kes jenayah di Malaysia tanpa mengira kaum, agama ataupun bangsa. Dalam pasukan itu, kita kena ada tim leader, tim leader sebagai ketua pasukan apa ni apa ni ketua pasukan unit tempat kejadian. Daripada itu lepas satu kenapa kita ada sebagai recorder kalau saya jadi ketua pasukan saya tidak nak tumpukan kepada recording atau apa catatan yang perlu ada. Kalau di tempat kejadian kalau hujan tulis hujan, kalau renyai tulis renyai. Kalau matahari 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 kita tulis terik saintis forensik merupakan satu bidang yang sudah dikenali ramai di Malaysia. Ia juga merupakan satu program di college-college dan juga universiti di Malaysia. Ia ni bermula dari seorang pegawai polis yang berani untuk sahut cabaran untuk menolong rakyat. macam mana tuan boleh minat dengan sains forensik ni? Okey, uh, minat dalam sains forensik arti kata aplikasi sains forensik semasa dia terpakai jaringan. Dan uh, apa yang saya ingat, uh, PDRM mengamalkan uh, Album uh, Aplikasi ini Pada awal 90-an uh -huh. Jadi saya, uh, uh, ketika itu Saya dapat Saya bernasib baik Dapat menghadiri Kursus-kursus Agensi antarabangsa Seperti Interpol FBI uh, Scotland Yard. Uh -huh. Jadi siasatan Di tempat kejadian Basic saja uh -huh. Tetapi basicnya Begitu jitu Dengan detail Dalam arti kata uh, Secara dok dokumentasi Apa-apa uh -huh. uh, uh, Perbuatan Semasa di tempat tempat kejadian, pergerakan di tempat jadian... mesti dokumentasikan. Dokumentasi adalah dalam arti kata akan ada juru gambar, kena ada pencatit, pencatit apa keadaan kita semasa tempat kejadian macam mana rupa kalau hujan, tu, hujan, kalau panas, ada bau apa yang ada, bau darah ke, bau bahan kimia, itu semestinya dicatit oleh pencatit. Itu akan memberi saya banyak panduan untuk apa ni membagi keputusan sama ada kejadian itu benar atau tidak. Apa yang jelas tahu Tuan sudah pun uh, Mengendalikan 3000 kes Lebih kurang Jadi macam mana Tuan uh, Memberi keadilan Kepada semua kaum Di Malaysia ni Okey jelas saya uh, Saya Tidak mengira kaum Pasal bangsa pun tak berkira kaum. Bangsa ada semua bangsa. Melayu, Cina ada. Melayu, Cina dengan India ada tempat jadian. Jadi untuk untuk menyenangkan untuk saya apa ni menyenangkan semasa nak temu duga mangsa atau saksi, saya perlukan bangsa-bangsa saja. -bangsa Jadi yang demikian dalam tim saya ada Cina, ada Melayu dan ada India. Jadi kalau kalau kata mangsa atau saksi, so ni seorang kaum apa ni kata-kata from kaum apa ni kaum Cina. Dia tak berfasih bahasa Malaysia. Jadi anggota atau pegawai saya yang berbahasa Cina akan membantu untuk menjalankan temuduga atau soal sesat semasa di tempat Jadi, Tuan sudah 14 tahun tuan bersara dari sains forensik jadi um, sekarang tuan pun sedang mengajar pelajar-pelajar tentang science forensic so ada apa-apa tuan nak bagi tahu tentang itu okey uh, sebelum saya uh, sebelum saya pencen lagi saya telah mengajar di UiTM lebih kurang 25 tahun sehingga ke hari ini uh, UKM lebih kurang uh, 15 tahun jadi uh, saya mengajar adalah okay untuk aplikasi sains forensik di tempat kejadian. Hmm. Jadi apa, apa yang kita apa yang saya ajar adalah dokumentasi-dokumentasi atau cara-cara uh, -cara, menggunakan pakai sains itu untuk kegunaan mahkamah akan datang. Yang pertamanya rasa amat bersyukur dan amat beruntung sebab saya aa, dapat peluang ni untuk aa, belajar secara terus dengan Tuan Amir dan Rafi. Budak-budak ataupun pelajar sebaya saya tak dapat belajar dengan tuan Amir kita kena cari sendiri kena cari dekat surat khabar cari dekat buku kadang-kadang tak jumpa pun tentang fakta yang kita nak cari tu tapi saya rasa bersyukurlah sebab saya dapat um, belajar secara terus dapat dengar sendiri cerita yang betul dan uh, dapat sendiri uh, tahu apa yang terjadi dan dapat belajar dan timbul ilmu terus kepada uh, tuan Amir Apa keistimewaan yang ada pada diri Tuan yang Puan Dili rasa oh, memang tertariklah dekat Tuan ini? Macam <laughs> mana? Dia seorang yang penyayang, penyabar. Jadi selalu di mana berada kadang memang dia akan kontak tanya apa buat apa ada kat mana itulah yang dia dia ambil berat ambil berat Jess berharap um, ramai lagi pelajar di luar sana akan menceburi bidang forensik agar dapat membantu menyelesaikan masalah-masalah uh, jenayah di Malaysia ini nanti. Terima kasih Jess datang untuk uh, temu bual saya dan apa sahabat uh, ilmu sains forensik yang saya uh, yang saya bagi tahu dan saya turunkan dan curahkan untuk netizen di bawah sana agar, agar, ramai pelajar dapat mempelajari dari pengalaman saya untuk masa akan datang menjalankan selesaikan masalah jenayah di negara. Terima kasih tuan. Terima, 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 terima kasih. Terima kasih puan. Baik. Saya balik dulu ya. Okey, terima jadi, kasih. Terima kasih. safe. Bye bye. Just sangat jadi anak didik Tuan Amidon. Berjaya ataupun tidak, teruskan bersama #kongsikebaraku. Jesus so sayang kamu. masjidan ke kampung ke selamat datang boi kelil mak Ini tempat apa ni ha kau anda semua nak tahu ni tempat apa jom ikut je Ustaz pusing pusing kampung dia. tu dia dia sini eh. Ya. Wah, wow, Ustaz. Jadi dai itu apa sebenarnya? Oh, dai ini merupakan satuan dakwah dan tarbiyah orang asli Kuala Lipi Pahang. Oh, ini merupakan masyarakat-masyarakat uh, orang asli di Kuala Lipi Pahang jelah. Okey, jadi uh, kita nak ke mana sekarang? Oh, sekarang kalau nak tahu dengan lebih lanjut tentang dai belantara, jom ikut saya. Just naik di sini ke? Ah, uh, dah dah penuh ke sini dah boleh naik ke ha. belakang ya. Boleh, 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 boleh. Jom. <laughs> Ustaz, ustaz ya. boleh cerita sikit tak tentang NGO Dai Blantara ni? Ah, Dai Blantara ni merupakan satu persatuan yang ditubuhkan untuk menjaga kebajikan orang asli, untuk menyampaikan dakwah kepada orang asli yang masih belum meluk Islam, yang dah Islam tu kita ajar dia agama, tentang agama Islamlah. Mhm. Uh Begitulah -huh. saja tugas-tugas uh, lain tugas -tugas pun ada juga dari antara hmm. ada kadang-kadang orang asli minta kita buat surau kita buat surau ah. ada orang asli minta kita buat gelanggar takraw pun kita buat gelanggar takraw juga wow. Uh, Jadi tugas dari Belantara ni semua kita buat apa yang orang minta, asli minta semua kita buat. Jadi uh, dermaan hari ni kita nak derma untuk berapa orang? Lebih kurang dalam lima keluarga lah. Dalam lima keluarga oh. lah. Okey, jom kita sambung. Okey. Kita pergi ambil barang-barang dia. Okay. Jadi adik dah berapa lama dah dapat bantuan ini dari NGO? Ya, lima tahun. Dari lima tahun. Jadi apa perasaan adik bila adik dapat bantuan macam ini? Happy lah sebab uh, naik memberi semangat kepada kami. Faham. Jadi Ustaz lepas ni kita ke mana pula? Okey, jom kita pergi ke sungai. Oh, sungai. Jom. Ya. NGO Dai Belantara ni ditubuhkan pada tahun berapa? Kita ditubuhkan pada tahun lebih kurang tahun 2015 lah tahun penubuhan persatuan kita ni. Aha. Jadi apakah visi dan juga misi persatuan? Misi kita adalah untuk menambahkan lagi bilangan masyarakat orang asli yang memeluk agama Islam, untuk memeluk dalam agama Islam. jadi kita yang lain lagi misi kita adalah untuk memberi didikan agama kepada orang asli biar dia memahami ajaran Islam yang sebenar Jadi mereka inilah yang merupakan penduduk-penduduk di kampung orang asli yang dibantu oleh NGO Daib Belantara. Dalam sungai ini, di sini dia di bawah pentadbiran Pulau Selangor ini ada lima lima buah kampung ah. Uh -huh. daripada ujung sekali sana kampung Harung, uh -huh. kampung Jentil, mm uh -huh. uh, kampung Perangkap, Lanai Baru, Kuala Suar jadi, uh, itulah di bawah pertanyaan Pusul tadi. Uh -huh. Daripada sini, nak naik ke kampung Harung sana, yang lain sana ada 16 km. Naik bot lah. Wow, naik aa. bot. Sebab itulah uh, Jess nampak ada orang naik bot tadi aa, tu. Ah, Habis tu Bang Jess ada lagi satu soalan. Katakanlah hujan. Hmm? Hujan yang tak berhenti. Macam mana dia, uh, macam mana penduduk kampung ni boleh berulang-alik? tak ke bahaya dia perlu sini dengan dengan air besar eh hmm. dah biasa dah Oh. Itulah memang cabaran dong. Faham. sebab terpaksa lah kalau tak ada makanan, terpaksa dong air besar ke hujan, terpaksa terpaksa, terpaksa rendah. cabaran yang kita hadapi adalah jika musim hujan musim hujan kita terpaksa masuk ke kampung asli menggunakan kenderaan 4x4. Ah cabaran dia cabaran dia memang amat itulah sebab jalan dia memang jalan jalan merah. Uh -huh. Jadi uh, banyak kat kampung dekat jalan tu kita kena lalui uh, menggunakan kenderaan 4x4. Uh -huh. uh, kalau air banjir pula kita kena terpaksa guna motor ataupun bahu-bahu uh, untuk pergi ke kampung-kampung lain lah. Jadi apa yang uniknya tentang NGO ni? NGO dari pantar ini keunikan dia adalah uh, kita ni kerja beramai-ramai. Hmm. kita bersatu padu lah kita orang bersatu padu kerja keroyong hmm. dan uh, kebanyakan kita orang buat kerja sama-sama lah. Hmm. Faham. Jadi selain dari uh, aktiviti ataupun program uh, memberi makanan barang keperluan asas, uh, aktiviti apa lagi yang dijalankan oleh NGO ni? ada juga uh, dari belantara ni cari peluang pekerjaan untuk dia orang. Mm -hmm. Kita cari peluang pekerjaan, kita hantar dia orang kerja ke mana-mana agensi yang memerlukan tenaga kerja. Jadi kita hantar dia orang. Uh, ada juga kita bantu dia orang pergi belajar kat, uh, uh, macam sekarang kat sini kita pergi bila, hantar dia orang belajar dekat Giat Mara, uh, dekat kolej komuniti. Uh, jadi kita buat aktiviti itu mm -hmm. itulah. Uh, Kursus-kursus motivasi untuk dia orang. Kelas-kelas uh, agama ada percakcirlah jadi kita buat. Jadi terima kasih sangat-sangat Ustaz sebab uh, sudi uh, menjemput Jazz datang kemari bersama-sama menjalankan kerja amal di sini. Semoga semua berjalan lancar program-program yang Selama. yang uh, NGO Ustaz usahakan dan uh, semoga memberi manfaat kepada ramai lagi penduduk kampung ni. Masya Allah Hari pun terima kasih kepada pihak Yes, Pak Sudi datang ke kampung kita orang Untuk uh, temu ramah kita orang Memperkenalkan kampung kita orang kepada masyarakat lain yeah, Terima kasih Ustaz Sama-sama Jom kita minum-minum nak? jom. Nak kopi ke teh ke? Jom penat tengok je? Nari tarian Zapin. Nak tengok tak? Tengok tak? Pada mulanya bila Jess mendaftar untuk kelas tarian, Jess dapat tahu yang cikgu Jess merupakan seorang lelaki India yang mengajar tarian Melayu. Jess sekarang bersama cikgu Danish Raj. Cikgu apa khabar, cikgu? Sihat. Cikgu macam mana cikgu ni boleh minat dalam tarian Melayu sebenarnya? Okay. Pertama uh, dia soal bukan kenapa saya minat dalam tarian Melayu tapi soalnya adalah macam mana saya boleh mencuburi bidang tarian. Okey. Uh, mak saya merupakan seorang pencinta uh, tarian tapi hmm. dia muat tu classical Indian dan juga tarian Cina. So bila saya dijinakkan dalam bidang ni saya diantarkan ke kelas-kelas uh, awal yang belajar ajar tarian Melayu dan sebagainya sehinggalah saya masuk sekolah seni. Dekat situlah bakat saya tu terbenih dengan tarian-tarian Melayu ni eh. Uh, dan selepas dalam alam persekolahan dekat sekolah seni Malaysia Johor Baru saya ditawarkan untuk masuk ke asasi seni persembahan Universiti Melayu... dan terus untuk buat degree dalam dance. So dekat situlah lagi berkembang bukan dari segi uh, menari saja dari segi knowledge dan juga research. So setiap karya ni dia ada asal usul dia. Uh, mana asal usul tu ah uh, kita kaji sekali. So daripada situlah benda tu menjadi salah satu uh, benda tu dah sebati dengan diri. Seni ni bukan saja hiburan. Kalau macam rakan saya seorang Gita Lakshmi dia pun India dia buat degree sekali dengan saya. Dia buat macam mana? Dance sebagai terapi terapi untuk pesakit kanser. Ah. Saya buat kajian macam mana tarian satu Malaysia adalah satu ideologi politik yang di yang disebarkan melalui seni persembahan. Hmm. So banyak lagi cross disciplinary lah orang kata macam campuran-campuran yang belum orang teroka. Sebab tu kita buat degree in dance, kita buat research, hmm. kita jadikan bidang ni unik. keunikan tarian Melayu yang harus kita jaga dan lestarikan? Okey, Uh, pertama sekali kita kena faham seperti yang saya cakap tadi uh, seni ini bukan saja hiburan. Mm -hmm. Kalau kita ambil tarian tradisional Melayu ni kan inilah identiti sebuah bangsa. Bangsa Malaysia dan kita angkat benda ni sebagai tarian kebangsaan kan. Uh -huh. uh, kalau dalam repertoar zapin pun ada satu zapin yang diberi nama zapin Malaysia. Zapin. Dia uh, kalau kita pergi mana-mana ke luar negara kan kita akan tunjuk kalau cakap zapin kita akan tunjuk zapin Malaysia tu. Uh -huh. uh, sebab tu benda ni menjadi identiti sebuah bangsa. Uh -huh. Sebab tu kita kena jaga sebab inilah keunikannya. Dia rap, dia rap likit apa yang ada di sebalik bangsa tu kalau macam Melayu kan dia pakai baju kurung kalau ya, macam daripada betul. Kedah tarian tu dia punya baju kurung dia ada baju kurung kedah okay. kain apa kain batik kalau lelaki pun bersampin bersongkok dalam apa bersampin tu pun ada cara dia macam lelaki nak berkahwin apa dia punya kita panggil dia buntut kain tu kita letak dekat mana macam perempuan pun lipat kain tu dekat belah mana kalau dah kahwin bunga cucuk belah mana so banyak so daripada segitulah itulah identiti sebuah bangsa tu wujud sebab tu kita kena jaga kalau kita cuba tutup dia ataupun cuba kaburkan dia nanti hilanglah identiti sebuah bangsa tu Cikgu jadi bagi pandangan cikgu apa kelebihan yang ada pada Cikgu Danish Raj dalam tarian Melayu Ya yeah, uh cikgu Danish Raj ni dia kita tahu dia bukan bangsa India. So dia bukan bangsa Melayu. Tapi dia mampu untuk melakukan tarian Melayu dengan baik sekali. So kat sini kita nampak bahawa walaupun bangsa lain dia mampu untuk melakukan tarian Melayu dengan baik sekali tadi cikgu Jess nak ucapkan terima kasih sangat-sangat sebab sudi berkongsi dengan Jess tentang cinta hati cikgu iaitu tarian Melayu. Okey, dari pihak, pihak kami, Asbari Dance Theater dan juga yang mengajar studio ni, kami ucapkan selamat malam jaya. Kalau anda kata ada minat lagi, boleh kembali pada kami untuk gilap lagi bakat tu. Mana tahu boleh satu pentas nanti. Bukan hari esok kita ada kelas ke cikgu sebenarnya? Betul, ada. Kan alah, cikgu lupa lah. Cikgu, apa kata cikgu sambung tarian cikgu just nak tengok? Boleh? Boleh. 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 pengalaman yang Jess memang tak akan boleh lupakan bersama penduduk kampung orang asli. Jess naik 4x4, 4x4, naik jambatan panjang tu dari kampung ke kampung sambil kita menderma kepada mereka yang memerlukan. Jadi jangan lupa saksikan saya, Jess Pespaya, dalam hashtag kongsi kembaraku, Jess jenayah tidak mengenali mangsa dan mangsa tidak mengira bangsa marilah kita tangani bersama-sama